Sebenar sambutan Hari Kebangsaan ke-62 pada 31 Ogos ini, Bank Muamalat Malaysia Berhad mengadakan program sambutan Hari Kemerdekaan bersama kaki tangannya di Laman Warisan Menara Bumi Putra Kuala Lumpur siang tadi. Inisiatif bank berkenaan bagi memupuk semangat cinta ke negara bagi kesejahteraan dan kemakmuran bersama. Kita nak tunjuk perpaduan dan juga kesyukuran kehadrat ilahi ke atas capainya 62 tahun kita merdeka. Dah lama kita merdeka, kita harus bertekun dan bersatu padu di negara ini. Jadi di Bank Muamalat pun kami ingin menunjukkan kesatupaduan yang kami harap akan terdapat dalam negara kita juga. Dan peranan kami dalam kewangan ialah untuk memaparkan dan menyediakan perkhidmatan kewangan kepada semua. Tak kira apa bangsa atau apa kaum, kami sentiasa mengalu-alukan pelanggan-pelanggan dari berbagai pelosok. Jadi inilah hasrat kami untuk perbankan Islam untuk semua. Jadi ini menunjukkan hasrat negara juga. Kehadiran penghibur terkenal Datuk Seri Siti Nurhaliza yang turut mendendangkan lagu Negaraku dan Jalur Gemilang turut memeriahkan lagi sambutan ini. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan kita yang ke-62. Sama-sama kita jaga dan kita sayangi negara kita. Kerana bagi saya, negara itu kuat kerana rakyatnya bersatu padu. So, saling menghormati, itu pegangan kita kerana kita hidup berbilang kaum, agama dan juga bangsa. So, selamat Hari Kemerdekaan. Sambutan bersama kaki tangan itu juga seiring dengan tema kemerdekaan tahun ini. Sayangi Malaysiaku, Malaysia bersih. Simbolik acara sambutan ialah tetamu kehormat mengiringi perarakan Jalur Gemilang yang dibawa oleh pasukan polis bantuan DRB Highcom diiringi pancaragam UITM ke Laman Warisan.